Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Berjumpa lagi kita di dalam sesi mingguan saya. Dan uh, insyaAllah uh, minggu ini kita akan berkongsi lagi uh, Tapi sebelum tu saya kenalkan diri saya dulu Saya Saiful Mu'alim Jika anda masih mempunyai masalah untuk konsisten untuk istiqamah dalam network marketing ataupun business networking kita tak grow ataupun tidak berkembang atau menghadapi masalah untuk membina team insyaallah hubungi saya dan juga netpro okey uh, seperti yang kita berkongsi sebelum ini uh, ada tujuh langkah ya dalam network marketing dan uh, hari ini kita akan uh, berbicara uh, mengenai langkah yang kelima ya iaitu how to get it started maknanya bagaimana kita nak memulakan bisnes ya yeah, okey so langkah yang kelima ini bagi saya amat penting kerana di sinilah bermulanya uh, kita sebagai seorang distributor untuk beralih kepada lebih melakukan leadership maknanya selepas membuat closing kita harus bergerak ke arah lebih kepada leadership di mana leadership itu kita gunakan bukan sahaja untuk diri kita tetapi untuk grup kita okay. so ada 5 tips seperti biasa 5 tips bagaimana kita nak get it started atau nak memulakan bisnes partner kita jadi tips yang pertama adalah untuk kita arrange eh? untuk kita arrange uh, a game plan engagement atau a game plan uh, interview maknanya kita kena arrange selepas kita membuat closing kita kena arrange appointment supaya kita dapat bertemu dengan kita punya potential business partner agar kita dapat align the expectation dan sebagainya semasa kita membuat engagement ataupun alignment ini apa yang kita perlu lakukan di awal di awal pertemuan adalah untuk memberitahu kepada mereka Iaitu kita validate yang mana dia punya decision Untuk membeli produk uh, kita Ataupun untuk berada dalam bisnes sama-sama dengan kita Adalah satu pilihan yang tepat ha, Itu yang paling penting sekali So kita bagilah kita punya reason Kenapa ini adalah satu pilihan yang tepat okay, Yang kedua adalah untuk kita uh, pastikan Semasa kita membuat appointment ini ataupun engagement ini, kita uh, mungkin memerlukan apply partner kita kalau kita masih, masih lagi belum begitu yakin atau belum biasa lagi untuk mengadakan interview ataupun engagement seperti ini, kita bolehlah gunakan apply partner kita. So itu tips yang pertama. Tips yang kedua adalah untuk kita set the expectation. Maknanya untuk kita Uh, tentukan uh, expectation kita supaya nanti bisnes partner kita tidak overly expect Atau tidak pun uh, mempunyai uh, satu expectation yang rendah Jadi kat sini lah kita align dengan mereka Jadi apa yang kita harus buat? Okay, yang pertama sekali kita mestilah uh, memberitahu kepada kita punya potential partner atau bisnes partner kita Siapakah kita dan apakah peranan kita Dan di sini peranan kita adalah Untuk membantu sepanjang Career uh, Business partner kita di dalam uh, Bisnes yang kita ceburi dalam network marketing Itu adalah yang pertama okay? Dan uh, yang kedua adalah uh, Kita untuk uh, Agree ataupun bersetuju Dengan expectation uh, Umpamanya kita seperti kita Telah terangkan uh, sebelum ini Kita boleh gunakan soalan umpamanya. Kita boleh bertanya Okay, berapakah pendapatan uh, yang kita expect, yang kamu expect uh, untuk kamu bersetuju masuk dalam bisnes ini umpamanya kan, dalam sebulan so katalah, uh, dia bersetuju uh, mengatakan bahawa 5000 sebulan adalah satu nilai yang sangat uh, berfaedah untuk memulakan bisnes uh, maka kat situlah lah uh, kita akan bertanya dengan soalan seterusnya berapa jamkah yang dia akan untukkan atau awak akan untukkan? Untuk berjaya mengumpul RM5,000 sebulan Jika keadaan di sini kita menunjukkan bahawa Masa yang ditetapkan atau masa yang diuntukkan itu sedikit Maka kita patutlah memberitahu bahawa kita perlu menambah lagi masa yang diperlukan okay? So katalah masa yang diperlukan adalah 4 jam sehari Dan di sini bila kita sudah bersetuju Bolehlah kita recap balik yang mengatakan bahawa Uh, tuan uh, tuan telah pun uh, mengatakan bahawa tuan memerlukan 5000 sebulan uh, dengan 4 jam sehari masa yang diuntukkan okey dan seterusnya uh, kita akan uh, setelah kita align uh, maknanya setelah pun kita align kita punya expectation dan uh, goal kita kat sinilah yang penting sekali di mana kita validate the readiness validate the readiness ni maknanya kita akan bertanya beberapa soalan seperti yang berkaitan dengan mindset kerana uh, salah satu uh, tips dalam network marketing untuk kita berjaya adalah mempunyai mindset yang betul jadi perlulah kita memberitahu mereka for example uh, dalam network marketing ni actually kita memerlukan banyak uh, prospect ataupun kita perlu uh, memerlukan banyak konteks supaya nanti, Insyaallah, bisnes kita akan berkembang dengan secara konsisten. Yang kedua mindset kita, umpamanya kita boleh beritahu bahawa ia memakan masa sedikit. Sebab ramai yang masuk dalam bisnes network marketing, mereka mempunyai expectation yang tinggi, iaitu mereka ingin uh, terus berjaya dalam masa sebulan atau dua bulan. Jadi kita perlu memberitahu mereka bahawa yang paling penting adalah untuk kita konsisten beberapa bulan. Kemudian yang ketiga kita bolehlah memberitahu bahawa uh, closing is a process uh, kerana itu kita kena sentiasa berterusan dan sebagainya dan uh, mindset uh, yang lain-lain umpamanya perlu kita terangkan supaya uh, semasa mereka memulakan bisnes ini mereka tahu apakah yang akan mereka expect, yeah? uh, umpamanya mindset tentang uh, uh, apa tu uh, yang dipanggil self-esteem uh, di mana uh, bila kita mula uh, mulakan bisnes dan network marketing selalunya self esteem kita rendah sedikit kerana itu pandangan masyarakat So tetapi setelah bisnes kita berkembang maka self self esteem kita akan kembali uh, dan juga akan menjadi lebih kuat daripada biasa. So itu adalah tips yang kedua di mana kita set the expectation right. Tips yang ketiga adalah untuk kita go through the checklist. Uh, sebenarnya Uh, checklist ini ber, berbeza-beza antara satu bisnes ke satu bisnes yang lain, tetapi bolehlah kita uh, terangkan kepada bisnes partner kita kerana dia masih baru lagi. Kita gunakan apa yang kita panggil sebagai new distributor, uh, new distributor tra uh, training checklist yang digunakan untuk training dan sebagainya. So dalam uh, checklist itu uh, kita akan uh, terangkan apakah yang perlu. Uh, sebagai seorang distributor yang baru, yang perlu tahu supaya inilah uh, Kelengkapan ataupun inilah knowledge ataupun Inilah uh, kemahiran yang diperlukan untuk membuat bisnes ini yeah? uh, Dan uh, yang umpamanya yang pertama Adalah uh, basic understanding uh, mengenai e-marketing plan Ataupun commission plan So uh, kita akan memberi kefahaman dari masa ke semasa dan kita tidak expect Untuk partner kita tahu Uh, dengan hanya uh, sekali coaching sahaja ya. Yeah. Okey dan uh, yang keduanya adalah uh, untuk mereka mengetahui serba sedikit tentang produk information. Apakah bezanya produk uh, produk yang uh, dipasarkan berbanding dengan produk-produk yang lain? The key the key difference, what is the differentiation ataupun the specialization of the services for example kan. Right? Sebab so, benda-benda tu adalah penting untuk kita terangkan dan apakah borang-borang atau form-form yang required online dan offline yang diperlukan Semasa untuk registration umpamanya dan sebagainya So perlu untuk mereka tahu supaya mereka tidak merasa kekok dalam melakukan bisnes ini pada peringkat permulaan Dan of course kita juga akan memastikan bahawa mereka tahu apakah tools atau peralatan Yang patut digunakan eh, semasa mereka uh, membuat uh, bisnes ini ya eh saya bagi contoh jika kita membuat demo umpamanya apakah demo-demo yang harus kita tunjukkan kepada uh, kita punya potential partner dan apakah tools ataupun peralatan yang kita gunakan supaya kita dapat membuat demo yang lebih mantap sebab tu duplikasi amat penting eh uh, dalam network marketing Okay, so itu serba sedikit uh, iaitu tips yang ketiga di mana kita per, kita berbincang mengenai checklist Kemudian tips yang keempat adalah untuk kita sama-sama create a game plan. Uh, maknanya, uh, strategi kita untuk bergerak. Bagaimana, how to get started dan sebagainya. So, dalam game plan ini, yang paling penting sekali adalah uh, kita memastikan kita dan tim kita sama-sama membina satu yang kita panggil sebagai personal journey plan. So, kita biarkan uh, personal, uh, business partner kita untuk decide Uh, apakah umpamanya dia punya target uh, leading target dan juga lagging target lagging target umpamanya certain rank untuk untuk naik certain rank pada bulan berapa uh, leading target umpamanya berapakah aktiviti demo yang harus dilakukan selama seminggu berapakah aktiviti sharing harus dilakukan dalam masa sehari berapakah uh, Uh, konteks yang harus kita konteks setiap hari dan sebagainya, so benda ni semuanya harus berada di personal journey plan untuk uh, business partner kita follow supaya mereka akan sentiasa menambah baik dan sentiasa istiqamah sentiasa konsisten dalam perkongsian mereka dan, dan uh, yang kedua adalah untuk kita bersama-sama uh, membina personal uh, activity plan uh, personal activity plan ni kita uh, bolehlah membuat 3 months look ahead plan. Maknanya 3 bulan uh, awal planning kita supaya nanti uh, setiap kali uh, business partner kita uh, dalam bisnes ini mereka tidak akan kekok. Maknanya mereka sudah ada uh, planning mereka yang sedia ada. Begitu juga dengan group plan. Group plan ni normally kita kena bimbing mereka itu terutama yang baru kerana group plan ini memerlukan uh, ramai team member daripada team kita ya. Dan uh, team event seperti ini adalah penting seperti membuka booth, uh, membuat exhibition dan sebagainya kerana ini akan uh, memberi satu semangat ya, memberi uh, kolaborasi yang tinggi antara mereka supaya nanti bila di luar sana mereka boleh uh, lebih berinterak dan berkolaborasi ya dan um, itu adalah apa yang kita panggil sebagai macam mana kita create game plan kita iaitu sebagai tips yang keempat tips yang kelima adalah untuk kita memberi uh, specific assignment ya? uh, sebab apa? sebab kalau kita tak beri specific assignment, kita mungkin tidak ada alasan yang kukuh untuk kita comeback, untuk kita berjumpa balik ya? kerana apa? kerana ramai yang baru dalam bisnes, normally mereka akan berhenti tanpa tanpa berita tiba-tiba je hilang ya. Kan? So kat sinilah kita mungkin bagi assignment yang achievable yang doable di mana kita uh, minta mereka feedback bila kita berjumpa uh, dapatkah memenuhi personal journey plan yang kita mahukan. Adakah kita membina prospek uh, seramai yang kita telah tentukan, umpamanya sehari satu uh, kan? Dan sekiranya perkara-perkara uh, ini kita uh, Uh, kita discuss balik semasa uh, <coughs> assignment itu insyaallah kita boleh revisit balik ataupun kita boleh tengok balik uh, plan itu untuk kita penambahbaikan ya dan yang paling penting sekali dalam uh, assignment ini adalah uh, untuk kita mendengar uh, challenges yang mereka alami dan untuk kita acknowledge dan untuk kita provide solution uh, selepas itu jadi itulah 5 uh, tips yang uh, saya nak share dan berkongsi hari ini macam mana kita nak get it started iaitu yang pertama sekali kita mesti arrange for the interview ataupun the engagement with the new business partner yang kedua kita kena set the expectation right yang ketiga kita go through the checklist apa yang business partner perlu tahu yang kelima yang keempat uh, kenalah kita create game plan supaya kita ada sedia ada aktiviti yang yang business partner kita boleh lakukan dan yang kelima last but not least adalah untuk kita memberi specific assignment supaya nanti mereka dapat kembali kepada kita untuk berbincang, untuk penambahbaikan dan sebagainya. Itu saja perkongsian saya minggu ini. Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh